untuk penyesuaian dan jawapan kepada uh, profesional-profesional ini yang menyam, ingin menyambung pengajian mereka memerlukan waktu yang fleksibel. Jadi, kita ambil program-program uh, yang sedia ada di dalam UKM dan kita adakan program tersebut di luar waktu kerja. Contohnya, kelas sama ada hujung minggu ataupun kelas malam. Kita ada uh, help desk kelas ini available kepada pelajar melalui hujung jari saja dengan WhatsApp mm -hmm. atau kita ada email panggilan telefon ini berbentuk sokongan mm -hmm. kepada pelajar supaya pelajar rasa dia tidak belajar secara keseorangan atau mm -hmm. sendiri. Mm -hmm. okay, kalau seseorang tu dia ada pengalaman kerja, dia sedang bekerja, dia boleh konvoi uh, pengalaman kerja tu kepada kelayakan akademik. hai. Assalamualaikum. Kembali lagi kita untuk Generasi Basiti Eh, kita dah episod tiga ha. lah. Saya pun nak jadi Generasi Basiti <laughs> Tambah lagi. Padu. <laughs> ha, kita hai, dah ma masuk aku minggu. Aku puasa ni awak jadi jerit -jerit pula. Minggu ketiga berpuasa. <laughs> kita dah masuk minggu ketiga berpuasa. Ha, sikit lagi kita nak nak raya lah. Ha. ha lepas ni kita kena pakai baju raya pula lah. Ya, tu. Ha, tapi okay. ha. saya pakai, saya still pakai baju sama sebenarnya. Sebab korang lah. Ha -ha lah. Ha. Saya pun perasan? Saya pakai baju sama je. Sebab hmm. ni je saya ada baju ni je baju ah, kau Tapi nanti kita akan pergi kedai lah. Kita <tuk tuk> Mungkin dapatkan sponsor mungkin. Ha, mungkin, ha, mungkin. mungkin satu hari nanti kita kalau ada yang berminat sponsor kita boleh terima sponsor. Tapi kita dibawakan khas oleh UKM Shape. Shape, oh, shape ni pokokan. apa? Shape ni, Shape ni ha, Shape. Setiap minggu kita okay. mesti explain dekat orang. Shape UKM Shape ni apa? Dia merupakan pusat pendidikan pembentukan dan lanjutan profesional. Ah ha, itu nama panjang dia. Oh. Ha, ha, dia ha, shaping lah sebenarnya. Tapi juta. apa yang dia buat? Dia ada Jalur Jalur apa? Ya, Jalur Terbuka Jalur Terbuka Sorry Jalur <laughs> Terus pula Jalur Terbuka Part Time Pasti Aziz Wazah International Student ODL ah, apa? banyaklah ODL semua. Apa semua dia <laughs> <apa>, lah Semua <laughs> Tapi ha. hari ni kita nak terangkan Pasal apa sebenarnya? Hari ni kita lebih kepada Untuk warga bekerja Warga bekerja Banyak ha. ha. orang bekerja je lah Yang selalu ambil warga-warga ni -warga Betul Sebabnya dia fleksibel hmm. Tak kisahlah Dia boleh jadi kelas petang Dia boleh jadi kelas malam Dia boleh kelas, jadi kelas hujung minggu sama ada dia hybrid <coughs> ataupun di fully online. Hmm. Aa, dan juga kepada warga-warga pekerja yang tak ada apa orang kata uh, kita panggil uh, tak ada panggil? negeri tapi ada spirit. Yes. Ha so kita boleh tukar gantikan pengalaman kerja tu kepada pengijazahan. Faham? Ah so yang itu kita akan bercerita lanjut uh, berkenaan dengan Program-program yang kita dah sebutkan tadi tu mm -hmm. Bersama dengan kita panggil sebagai subjek mental expert lah mm ha. -hmm. Uh, macam apa orang kata Thesis tu Thesis proposal lah Thesis proposal oh, Jadi yeah. kita akan kupas ataupun kita panggil cerahkinkan Satu persatu Kita punya program yang ada di dalam UKM shape ni uh, Bersama kita punya uh, professional profesional kita uh, Lebih kepada pengurus-pengurus projek kita lah Betul mm -hmm. uh, Tapi kalau macam saya saya nampak sekarang ni mungkin untuk uh, ODL kot saya mungkin nampak sikit kalau plus uh, set. Cik akak boleh terangkan lagi sikit plus set ni macam mana cara dia head, dia hybrid Betul okay. Tujuh okay. minggu okey mm. dan ada juga kelas yang petang ha kan okay. pada hari bekerja okey uh, dan itulah perbezaan dia dengan ODL hanyalah kelas malam kelas malam tapi hari biasa fully online yes Ta tapi ODL dia ada satu lagi kelebihan tak masuk kelas pun tak apa Betul ah. <laughs> Anda tak tahu macam mana tak payah masuk kelas Tapi anda boleh Boleh grad Boleh grad Dan <laughs> juga teruskan pengajian anda Saya satu, saya, saya suka cakap kat orang ni. Tak payah datang UKM Datang UKM ambil scroll je Oh dia macam yo, Dan kelebihan sebenarnya kalau Ambil ODL Dia bukan macam part-time program kita mm -hmm. Sebab dia part-time Masa dia akan lagi banyak Betul betul Kalau ODL dia ada full-time ada, okay. ada part-time juga kan? Ada part-time juga Setiap program kita offer Ada full-time dan part-time Tapi untuk adik saya tahu Dia guna sistem lah Ya betul, Aa, betul. guna sistem dia sendirilah Jadi tapi Bukan kata tak payah datang kelas tu Tak payah datang langsung Dia kena datang juga kelas Cumanya eh uh, bukan sorry sorry dia tak datang datanglah tapi kita tengok video balik uh, hmm, bila dia tengok video rakaman, tu kena, kena rakaman. Uh, rakaman lepas tu dia akan jadi tik ha uh, ni hijau uh, ha uh, tentulah uh, awak tahu eh uh, tahu <laughs> dia kira dah selesai like, assessment has to be done nah uh, uh. and untuk itulah Uh, punca kenapa orang nak sama belajar adalah untuk tingkatkan tahap pengajian kan hmm. tingkatkan Teng skill mereka hmm. so bila nak tingkatkan skill ni kita juga offer uh, micro, -credential micro credential dan cc professional yang berbentuk orang kata uh, mini micro betul uh, maksudnya mereka tak perlu datang secara apa betul uh, berkala ni mm -hmm. tapi dia boleh ambil secara sikit demi sedikit khusus lah kita punya ha, kursus hmm. dan, dan benda tu dia boleh ditukarkan menjadi Uh, kita panggil sebagai ijazah. Tapi awak dah bercerita berkenaan dengan FlexN, awak dah bercerita berkenaan ODL. Dua-dua kena datang kelas. Ada lagi satu sebenarnya tak ada datang kelas langsung. Ah uh, ini ini saya tahu. Ya, saya tahu ni. Ya, kalau saya cakap 15 tahun ada, 20 tahun ada, 25 tahun ada. Uh, ini senang. Ah, uh, saya okay, tahu. Uh, accreditation ah via prior experience, experience. <laughs> learning. Ah, <laughs> uh, macam itulah. Susat. Senang cerita pembelajaran daripada pengalaman kerja. Ya, yeah, betul. Ah. jadi kita memberikan akreditasi kepada pengalaman-pengalaman kerja dan kita tukar gantikan terus. Pengalaman kerja ni menjadi ijazah. Hmm. Dan cukup je certain-certain period yang kita tetapkan. Uh, 15 tahun, 20 tahun, 25 tahun kita dah boleh tukar ganti pengalaman kita tu kepada pengijazahan. Uh, ada satu lagi sebenarnya apel ni ada banyak pecahan. Oh, ada apel A, APEL Q, APEL C, C yang terbaru APEL M, M, M. Yang saya tahunya, yang saya rasa APEL A lebih menarik sebenarnya. Sebabnya kalau contoh dia hanya ada SPM sahaja, dia tak perlu pun ada benda lain, hanya SPM, dia boleh sambung terus degree. Betul tapi dia kena ambil APEL APEL ini dia macam satu batu loncatan, batu loncatan. Kat boleh batu loncatan boleh lah, tapi dia kena jawab ada exam bahasa Melayu, bahasa Inggeris, matematik, pengeta apa ha, kata am tu dia contoh lah. Sungai terpanjang di dunia. Ha, apa? Siapa Sungai yang mencipta? Ha, siapa? Hai, Bukan. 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 dunia Bukan. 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 Bukan akan bincang dengan subjek matter expert. Nah, cakap ni kena italic ni. Ah, subject Subjek matter cakap Kalau saya pula orang kata professional orang punya susah pula kan. Ah, person in charge. Saya in charge, saya program Alright. Alright, itu jelah Baik, jadi kita kembali lagi selepas ini dalam segmen seterusnya. Oke, okay. kembali semula kita kepada segmen seterusnya bersama saya yang seorang yang tak asing, seorang uh, pengurus projek daripada UKM Shape yang menguruskan projek pro, uh, program-program yang kita kenali sebagai program Flex Ed Flex Education lah. Uh, which is program ini uh, program pembelajaran sepanjang hayat yang berkaitan uh, tanpa melengahkan masa lah. Saya Cik Syai kenalkan diri dulu. <laughs> Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Syahir Azmi. Saya merupakan ketua projek bagi program Flex S di mana program ini menawarkan program-program uh, untuk disesuaikan dengan orang profesional. Okay. Uh, kalau boleh Cik Syahir. Cuba Cik Syahir terangkan lagi apa itu sebenarnya Flex S. Okey. Program Flex adalah sebuah program yang disediakan khusus untuk para profesional yang sedang bekerja di mana perjalanan kelas yang dilaksanakan adalah secara konvensional tetapi dijalankan di luar waktu bekerja. Jadi kepada para-para profesional yang mempunyai masa waktu yang terhad untuk belajar contohnya semasa hari bekerja, Isnin sampai Jumaat 8 sampai 5. Jadi mereka sudah semestinya sibuk. Sibuk bekerja. Ya, kan? ya betul. Jadi untuk penyesuaian dan jawapan kepada uh, profesional-profesional ini yang menyam, ingin menyambung pengajian Mereka memerlukan waktu yang fleksibel Jadi kita ambil program-program uh, yang sedia ada di dalam UKM Dan kita adakan program tersebut di luar waktu kerja. Contohnya kelas sama ada hujung minggu ataupun kelas malam Kalau Encik Syed boleh share lah dengan saya Golongan apa yang selalunya akan join program FlexEd ni? dan golongan apa yang cik rasa cik Syair rasa paling sesuai sekali jadi golongan-golongan yang biasanya yang sesuai adalah golongan yang ingin meningkatkan kemahiran diri yang ingin menambah kata peningkatan di dalam kejaya ingin menambah ilmu pengetahuan mereka jadi mereka selalunya ingin menapak lebih jauh di dalam kejaya di program-program yang kita sediakan bukannya hanyalah sekadar kata secara teori malah kita ada kerjasama dengan pakar-pakar industri dan pesyarah-pesyarah kita juga serta aa, uh, kohort yang akan belajar bersama anda adalah orang yang di dalam bidang-bidang profesional yang berkumpulan besar terlibat dan terkait juga di dalam uh, pengajian anda tu. Berapa banyak program eh? Buat masa sekarang ni kalau termasuk uh, proses wazah dan juga okay. sis wazah kita ada lebih kurang dalam 70 program lah. Total lah 70 program lah. 70 lebih. Okay. Uh, program paling famous sekali apa Encik Syai? Kalau boleh share lah. Program paling <laughs> paling terkenal sekali lah. Okay biasanya uh, untuk program degree kita ada beberapa. Uh, contohnya uh, Bidang Perniagaan, hmm. Betul -betul akaunan, Psikologi dan tapi dalam masa yang sama juga ada ah degree pengajian Islam, syariah dan juga aa, kita ada juga sains komputer, degree sains komputer. untuk master pula kita ada sangat banyak. <laughs> kita ada aa, master sajan. lagi banyaklah daripada lah, ya, mas, betul betul. Hmm. Jadi sebab itu jadi biasanya kalau ingin anda jadi ingin jadi pemimpin ah sambung master di UKM insyaallah banyak dia capai dia. Faham. <laughs> kalau cara nak masuk ni macam mana Cik Syai? Dia okay, sama jalan dengan program-program yang -program lain ke ataupun dia ada cara dia lain sikit? Okey. Hmm. Untuk kemasukan uh, program flex khusus melalui UKNship, kita kena melalui sistem join dari lah. Okay. Jadi dia punya perbezaannya adalah dia kata di situ memilih dia kata yang buah waktu kerja. Jadi untuk hujung minggu, di situ orang kata sebagai pengkhususanlah. Ah uh, Siapa yang pilih hujung minggu adalah Untuk program yang luar waktu kerja hmm. okay. Tadi Encik Syah ada sebut Kalau kelas dia Tak mengganggu waktu kerja hmm. Selalunya bila dan Mode kelas tu macam mana? Physical ke? Online ke? Ataupun dua-dua ada? Okay. Di, sebabkan kita punya ni adalah pendekatan pelajaran Menggunakan pendekatan konvensional Kita dibenarkan aa, Menggunakan kaedah campuran jugalah online dan fizikal. Di mana uh, online ataupun fizikal ni bergantung kepada keperluan subjek. Faham? Uh, macam contohnya ada subjek-subjek yang kritikal dia akan banyak fizikal lah. Tapi kalau subjek-subjek yang uh, sekadar lecture ke apa, Teori, dia akan Ya, teoritikal confirmnya. Macam even presentation pun ada secara online saja sudah hmm. memadai. Hmm. Dan program-program ini masa yang digunakan adalah uh, kalau contoh kalau kelas malam kebiasaannya 6 petang hingga 9 hmm. malam. Hmm. dan kemudian kalau untuk hujung minggu 8 sampai 5 ada ada juga 8 sampai 12. Maksudnya dia campuran lah, Cik Syah dia bukannya a uh, hujung minggu saja. Dia ada hari minggu juga. betul. Bah, betul. Hmm, okay. Dia pendekatan yang digunakan ni adalah semaksimum mungkin seperti yang diperlukan oleh fakulti dan juga diperlukan oleh sesebuah program tersebut. Faham. Okay. Ada apa-apa lagi Cik Syah nak kongsikan kena program Okey, jadi aa, sebagai perkongsian kepada semua dan penonton-penonton, saya ingin katakan di sinilah jangan membiarkan aa, waktu ataupun kesibukan menghalang diri anda daripada mencapai impian ataupun menambah pengetahuan anda dan juga semasa sementara masih ada tak kisah muda ataupun tua anda masih berpeluang kata sambung pengajian di UK shape kita sediakan orang kata pembelajaran sepanjang hayat untuk anda semua betul jadi uh, itulah kalau kita nak pentingkan diri kita punya uh, bidang uh, apa pun kita nak tingkatkan kita punya tahap pengajian ataupun kita di dalam kerja kita pun kita nak naik pangkat dan sebagainya. Betul. Penting juga kita punya tahap pengajian yang lebih tinggi. kadang-kadang uh, ada orang uh, sambung degree dengan program Cik Syahid ah uh, promosi yang tadi. Kebanyakannya mereka ada diploma saja tapi ber, dah bekerja. Uh, jadi mereka boleh sambung degree. Betul. Ada juga yang dah ada degree tapi tak ada masa nak sambung full time, Betul. sabung master part time. Betul. Jadi program yang kita sediakan dekat UKM Shape ni melalui FlexEd adalah sebab tu kita namakan Flexible Education sebab kita nak bantu seramai boleh orang untuk lanjutkan ataupun tingkatkan tahap pengajian mereka. Betul. Betul. Okey. Jadi kita ke segmen seterusnya. Hai, hey, assalamualaikum. Kembali lagi untuk segmen seterusnya. Okay, hari ini kita bersama dengan uh, Puan Yanti dan juga Puan Adira untuk guest kita pada hari ini. Jadi kita akan sedikit sebanyak membincangkan berkenaan dengan open distance learning dan juga accreditation spare experience learning which is ODL and APEL. Okey. Selamat datang dan mungkin uh, KNT boleh kenalkan di lah. Terima kasih. Selamat datang juga ke sini. <laughs> Saya pula juga selamat datang kan. Okay, uh, Assalamualaikum. Uh, terima kasih kerana kita bersua kali ini. So, nak tahu ODL ke? Ha, sedikit oh. sebanyak berkenaan. Okay, program ini. ODL ni adalah program pengajian. Macam program lain di UKM. Okay? Program Baik. pengajian tetapi cara pengendalian atau pelaksanaan ni sedikit beza. Uh -huh. Kerana dia menggunakan fleksibiliti yang sangat optimal. Uh, contohnya, pengendalian dia sepenuhnya dalam talian. Pelajar tak perlu datang. Maksud itu antara istimewa program ODN lah. Maksudnya dia taklah seperti program konvensional yang kita nak kena ulang-alik datang ke kampus ha. buat Cyber. Jadi memang sepenuhnya dalam talian. Betul. Kita sepenuhnya ada. dalam talian. Baik. Ya. Sangat fleksibel. Sangat fleksibel. Okey untuk Dira pula. Hmm. Ha. so ramai lah sebenarnya ha. currently ni kan berbincang berkenaan dengan Apple buat Cyber. Sebenarnya Apple tu macam mana? Sebenarnya pen ni kalau ikutkan bahasa orang kata formal lah hmm. uh, perakutan uh, berasas apa pembelajaran berasaskan uh, pengalaman terdahulu. Okay. Tapi bahasa yang mudah kita faham, okay, kalau seseorang tu dia ada pengalaman kerja dia sedang bekerja, dia boleh convert uh, pengalaman kerja tu kepada kelayakan akademik okay. uh. So maksudnya uh, pengalaman kerja tu diambil kira sebagai, uh, kita boleh katakan kita setarakan as a kelayakan akademik macam tu. Ya, betul. Pengalaman terdahulu seseorang calon tu akan dinilai uh, dan uh, apa tu akan inilah kita anugerahkan kelayakan akademik lah uh, macam tu. Alright. Okey. So kita dah tahu sedikit sebanyak berkenaan dengan ODL dan APEL uh, mungkin sebab sekarang ni uh, a ni banyak juga research berkenaan dengan isu uh, dan cabaran berkenaan dengan open distance learning kan. Ini uh, hmm. mungkin nak tanya sikit dekat Kak Yanti cabaran yang dihadapi di ODL UKM ni sebab kita tahu sepenuhnya atas talian, maksudnya dia punya exam, yeah. dia punya classes memang mereka tak perlu datang kan yeah. so basically apa isu dan cabaran yang kita hadapi uh, sepanjang menjalankan ODL di UKM. Okay, terima kasih soalan soalan tu uh, sedikit hot, betul lah uh, ODL ni uh, dilaksanakan sepenuhnya dalam talian, cabaran yang saya lihat lah uh, berdasarkan pengalaman pelajar sedia ada bagi perlu ada kemahiran sedikit kemahiran ICT hmm. kerana dia boleh perlu mengakses secara dalam talian hmm. dia perlu tahu pengendalian laptop contohnya macam mana nak masuk platform LMS uh, LMS itu adalah learning management platform yang kita letak semua bahan pembelajaran kita untuk kita uh, distribute atau kita edarkan kepada pelajar hmm. yang mana pelajar boleh belajar sendiri uh, pembelajaran kendiri itu uh, bergantung kepada individu, setengah individu menjadi kekuatan, setengah mungkin menjadi cabaran kerana dia perlu mengurus masa. Faham. Itu antara cabaran yang ada, uh, perlu uh, mahir guna uh, sedikit, sedikit sebanyaklah pengguna penggunaan uh, ICT, ICT itu dan juga uh, dari segi pengurusan masa. Kerana rata-rata pelajar ODL ni orang yang bekerja. Jadi dia ada uh, perlu bela dia belajar sambil bekerja mm -hmm. dan juga ada komitmen keluarga. Itu sedikit menjadi cabaran bagaimana nak manage sebaiknya. Itu antara cabaran yang saya nampaklah di pelajar ODL. Baik. Okey, untuk Adira pula, in terms of APEL, so kita dah dengar cabaran untuk ODL buat sebab kan. So, untuk APEL, isu dan cabarannya itu lebih kepada rata-rata uh, hari ini. Eh. Kita dengar di luar. Rata-rata hari ini, mereka katakan sebagai APEL ni adalah sijil yang boleh dibeli. Uh, maksudnya Menukar ganti pengalaman so, uh, Adakah benda tu sebenarnya uh, Stigma itu adalah Benar Berkenaan dengan Apel So macam mana uh, Kita nak cantikkan stigma yang tak berapa nak nice tu kan okay. kepada satu perkara yang baik. Mungkin Nadira boleh terang sikit. Okay, terima kasih. Saya satu soalan. Okey, sebenarnya APEN ni uh, kalau orang luar nampak, okey, kita convert pengalaman kerja kepada kelayakan akademik. Hmm. Dengar ni macam senang, tapi sebenarnya pengalaman yang nak convert tu terdiri daripada pengalaman yang formal, yang informal, hmm. yang non-formal. Jadi, Uh, apa tu memang seseorang calon tu perlu uh, patuh juga pada uh, standard yang telah dikeluarkan oleh MQA okay. ada ada beberapa komponen penilaian lah yang perlu dilengkapkan dan lulus baru sebenarnya kita akan awardkan uh, sejen apel tu lah maksudnya uh, dia bukan, dia bukan simply oh, datang uh, tunjuk uh, dia punya CV dan kita uh, bagi tak, okay. banyak dokumen yang kita kena korek balik uh, tu pun salah mm -hmm. satu cabaran juga untuk apel lah saya rasa Kebanyakan calon-calon uh, yang, yang datang mm -hmm. tu, uh, pengalaman kerja tu bukan sikit-sikit lah, ada uh, yang 20 tahun, uh, tu macam mana cabaran uh, untuk kita korek balik uh, segala keputihan-keputihan tu mm -hmm. uh, untuk kita lengkapkan komponen penilaian Baik, okey. Kita dah tahu isu dan cabaran, kita dah tahu APEL, uh, APEL dan ODN macam mana. Mungkin kat Yanti terang sikit. Kenapa bestnya ODL okay. di UKM ini Walaupun ah kita katakan oh program ini tak berapa tak banyak ha. tapi kenapa it's a best part of UKM. Okay, terima kasih soalan. Soalan itu saya lihat pada kekuatan atau keunikan program ODL yang mungkin tak ada dekat program lain hmm. ataupun tak sama. Okay, pertamanya yang saya sebut tadi flexibility. Flexibility ni datang kerana dia dilaksanakan sepenuhnya dalam talian dan juga satu komponen penting Uh, pembelajaran kendiri hmm. Bermaksud pelajar telah diberi uh, Modul yang lengkap Atau dalam bahasa MQA atau Kopar ODL kita panggil Atau standard yang dirujuk untuk kita reka bentuk Program ODL itu hmm. adalah SIM SIM atau self instructional Materials. dia merujuk kepada uh, bahan pembelajaran kendiri yang kita bangun uh, terlebih dahulu sebelum program ODL dimulakan dan uh, bahan ini lengkap. Dia terdiri daripada multi modality bermakna dia bukanlah bentuk bahan, bahan bacaan teks semata-mata tapi dia ada interaktif uh, kandungan interaktif yang mana pelajar boleh klik dan dia akan dapat respon uh, contohnya macam uh, di hujung setiap topik pelajar akan dapat soalan latihan. Okay. So, soalan latihan ini uh, diberi kepada pelajar untuk lihat bahawa pelajar tu dah capai tak objektif topik sesuatu topik itu. Walaupun dia belajar secara kendiri tetapi uh, uh, modul tadi atau sim tadi disusun dengan begitu teliti ...dibangunkan sesuai untuk pembelajaran kendiri, ada unsur-unsur interaktiviti dan bukan plain text semata-mata, dia ada berbagai multi modaliti seperti bahan bacaan teks, ada infografik, ada video, ada audio, ada latihan kendiri, mm -hmm. so lengkap dan menyeronokkan untuk pelajar lalui sendiri. Okey, itu satu uh, orang kata apa satu bentuk pelajaran kendiri, di samping itu uh, pelajar tidak ditinggal begitu saja. Uh, lecturer atau cara berjumpa dengan pelajar, uh, tapi tidak kerap dan kelas pun tidak panjang sekitar sekali pertemuan sekitar dua hingga dua setengah jam okay. uh, untuk uh, kenapa dia pendek kerana kita faham pelajar adalah pelajar dewasa dia banyak komitmen lain dan penumpuan dia pun kita bagi penumpuan yang optimum okay. jadi kelasnya pendek dan tidaklah setiap hari uh, lazimnya kita buat every alternate week hari. Hmm. Minggu ni ada, minggu depan tak ada, minggu sebaliknya ada. Jadi sesuai dengan komitmen atau masa yang terhad pelajar ada, itu kekuatan dia lah. Maknanya dia tidak perlu bergantung kepada lecturer yang perlu ada setiasa dengan pelajar. Pelajar dah diberi dari awal sebaik saja mereka akses LMS itu. Maksudnya UDL ni dia bukanlah seperti pembelajaran online yang selalu kita... Oh kita hadapi. Maksudnya, kelas memang uh, every single day. Maksudnya, kalau kata contoh kita punya uh, credit hour tu 4 jam, 4 jam lah kita kena kelas. Uh, so, basically memang, Tidak. memang dia dah bagi apa orang kata kelonggaran dan juga flexibility dekat situlah lah. Nampak lebih menarik untuk warga bekerja sebenarnya. Uh, cumanya dia more on safe place lah yeah, kalau kata pelajar-pelajar yang uh, lebih memerlukan apa orang kata lebih memerlukan guidance from from lecturer ataupun dia perlukan oh, kata personal touch mungkin yang ini tak berapa nak uh, sesuai uh, tapi saya rasa uh, in terms of 5 tahun ke 10 tahun akan datang sebabkan kita punya new generation is coming in mereka ni lebih kepada savvy uh, type punya uh, generation jadi mereka lebih suka untuk dan diorang pun sebenarnya lebih suka belajar sendiri Rather than they go for Uh, apa orang kata uh, pembelajaran konvensional jadi mungkin 5 ke 10 tahun akan datang kita nampak ODL Malaysia ni akan lebih booming. Macam mana? Oh, sikit tambah sikit. Terima mu. kasih. Uh, lagi satu uh, lagi satu uh, tadi kita bercakap tentang cabaran mm -hmm. dan keunikan ODL. Mm -hmm. Dan ada lagi satu komponen yang uh, apa keunikan atau saya rasa macam uh, mengatasi atau membantu pelajar mengatasi cabaran tadi di mana kita ada uh, head desk appdas ini available kepada pelajar melalui hujung jari saja dengan WhatsApp uh -huh. atau kita ada email panggilan telefon ini berbentuk sokongan uh -huh. kepada pelajar supaya pelajar rasa dia tidak belajar secara keseorangan atau uh -huh. sendiri uh -huh. jadi dia sudah ada sokongan yang uh, kita boleh kita berikan supaya uh, untuk orang kata apa uh, mengatasi cabaran belajar hadapi tadi uh -huh. dan dalam masa yang sama kalau rasa macam tadi uh, cik ajak cakap macam bukan semua pelajar yang sesuai tapi betul bukan semua pelajar yang sesuai ambil odl dan bukan semua program yang sesuai untuk odl namun uh, pelajar yang boleh uh, mengemudi pembelajaran sendiri dengan bantuan yang atau sokongan yang kami berikan di samping uh, fleksibiliti yang ada tadi mm -hmm. memang menjadi kekuatan untuk pelajar meneruskan pembelajaran odl baik kalau untuk Lira soalan yang terakhir Uh, kita nampak apel ni akan uh, terus dan terus sebabnya uh, kita katakan warga uh, uh, senior di Malaysia ni semakin hari semakin ramai dan mereka memerlukan pembelajaran sepanjang hayat so uh, apa poin ataupun nasihat Adira kepada warga-warga uh, senior untuk sambung juga pembelajaran uh, menggunakan apel okey senget kita lihat uh, sebelum ni dulu tak ada uh, orang kata bila seseorang tu dia dah tertinggal uh, apa pengajian di institusi pengajian tinggi maksudnya dia orang kena uh, apa ikut balik laluan laluan konvensional lah uh, orang kata kalau dari SPM tu kena ambil balik diploma lepas tu nanti uh, kena kena penuhi syarat-syarat diploma pula dan benda tu uh, agak renyah dan makan masa lah mm -hmm. untuk individu yang bekerja okay. semua kan uh, Diorang dah, dah berumur, takkan nak ikut kelas dengan golongan-golongan uh, muda ni Okay, jadi uh, saya rasa inilah peluang uh, bila kita dapat kenalkan uh, laluan melalui APEL ni mm -hmm. Saya rasa uh, advantage juga, peluang kepada golongan-golongan yang uh, senior ni mm. untuk sama belajarlah. lah uh, Cuma, aa, macam tadi lah yang berkaitan dengan cabaran tu, kita okay, kena make sure kita punya apa segala pembuktian, dokumen tersedia lah. Maksudnya dari Saudi, KM pun kita akan membantu calon-calon untuk aa, kita akan guide lah aa, seorang calon tu akan bagi penasihat untuk menyusun lah dokumen-dokumen pembuktian tu. Aa, jadi aa, saya rasa memang aa, apa ni memberikan kemudahan lah kepada golongan. Uh, yang mempunyai pengalaman kerja golongan senior uh, untuk sambung belajar di institusi pengajian tinggi baik, kini itu sahaja perkongsian kita uh, kita jumpa lagi di episod seterusnya Assalamualaikum, bye-bye